Turun ke kaki. Turun ke kaki. Turun ke kaki. Turun ke kaki. Tahan, tahan, tahan. Mantap wo back dia. Ho. Okay guys, saya beli ais. Hari ni kita nak mandi ais dekat rumah Hanif. Sebelum saya datang tadi, saya sempat beli tu ais ya. Okay, mari kita pergi rumah Hanif. Tu dia ais dia. Ais dekat tangan kanan. Aduh, beratnya. Satu bungkus. Murah je, RM3.50. Tadi, petang tadi Hanif open pool guys, open pool. So, saya datang bawa ais saya sendiri supaya saya boleh mandi ais dengan lebih sejuk. Adalah salah satu cara untuk kita recover selepas workout eh. Jom pergi deh. Nice. Ni kolam kanak-kanak. Mana kanak-kanak ya? Hoi. Guys, macam biasa kita sembunyi dekat markas Malayan Strength eh. And Paul Anip, tadi saya tengok video kau apa? Membahu bebanan tu hampir 200 kilo. Eh. Hampir betul. Hampirlah, hampir. Sebanyak 6 kali tu dia duduk bangun, duduk bangun. Damn, kekuatan. Ni dia punya sifu. Sifu dia. Apa dia saya tak boleh buat tu. Ni anak murid dia. Dia bagi sokongan. So, aku. Walaupun kita kuat, kita tetap kena cari sifu eh. Yes. Bukan sifu cari kita. Yes. Okay guys, mari tengok saya bogel. Hey. Guys, saya dah mandi. Sekarang Hanif nak letak ais. Lepas tu baru saya masuk. So, tips untuk anda yang nak mandi ais tu, mula-mula anda kena mandi dulu untuk membiasakan kulit anda dengan air dan sejuk. Lepas tu baru anda pergi mandi. Ha, barulah selesa eh. Saya tengok nak kawan-kawan. Ya, saya tengok kawan-kawan semua terus terjun je. Ada trap tu. Dah tak ada. Damn. Okey, kita masuk sekarang. Hampir-hampir betul lah. Tak stabil lah. Damn, sejuk. So, kita jalan-jalan dulu. Ni dia punya teknik supaya kita punya badan boleh terima kesejukan ni. Tajam siap batu ni. Nice. Anik, saya punya darah dah lari lah, Anik. Damn, sejuk lah. I think kena keluar balik lah. Saya pijak batu pun sakit tu. Keluar balik, tak boleh. Aduh. Oh, tengok dia orang gelakkan saya tu. Sejuk gila. Kaki tu pijak lantai tu sakit. Anip, memang tak boleh lah kaki saya ni. Gerakkan. Ayo guys, tak boleh guys. Aduh, sakitnya. Letak. Aduh. Balik lagi, kemarin. Kenapa keluar bunyi sangat seksi ni? Tak boleh. Maksudnya kaki saya bunyi. Keluar ni. Tak boleh guys, saya fail lah. Tadi kita orang gitu kak. Tadi. Celuk kaki keluar ni. Celuk kaki keluar lu. Relax jap, mati masuk balik. Okey lah. Lah kaki saya kita terhias sekejap. Macam mana Marcus, apa rasa? Rasanya saya kena mula jogging lah. Tadi ais dah cair, tadi ais tak ada banyak ni. Nasib baik saya letak datang awal tu. Okey, second round dengan Marcus. Sandar. Tak boleh. Tolong. Angkat kaki. Kaki kalau sakit tu kan, maknanya ada lah tempat yang ni. Ya. Kaki saya ni tak sedap. Bagus, apa ni? Kaki kita angkat. Turun ke kaki. Turun ke kaki. Tahan. Macam tu lah tadi kita buat.
Eh, jangan bangun, jangan bangun. Jangan bangun. Oh, nangis, nangis. Aduh, macam mana bagus second round? Okay, guys. Lama sikit eh? First time kita masuk seluruh badan. Sebelum ni beli ais, 50 sen, singgit. Masuk baldi, masuk besi, masuk singgit, rendam tangannya. Sekali masuk semua, tak boleh berdiri dua kaki. Dah banyak kebengkakan. Kaki lah pula sakit, lepas tu lengan nombor dua. Bagus, kepala kat penjuru tu. Ah, bawa dia panjang sikit. Yes. Nampak tak? Nah, tenang, tenang. Diam, diam. Abaikan, abaikan. Mindset, mindset tu. Mind over body. Round ketiga better lah daripada sebelum-sebelumnya. Jom minum kopi dulu. Memanaskan badan. Okay, kopi dulu guys, kopi dulu. Kopi dulu. Tengok beg bagus. Oh, beg bagus. Mantap oh beg dia. Oh. Oh. Contong. Ha, rendam beli semua. Lepas tu kita masuk ke dalam pelan-pelan. Ah. Alamak, alamak, alamak. Siapa lagi? Oh. Fly, fly. Menonton saya berendam. Sebab tu air perlahan nak isi. Setengah jam dah isi. IG, IG Fitri Hamzah. Ha, ini IG dia, Fitri Hamzah. Kita punya strongman berbadan kecil. Tapi dia boleh angkat saya tu. Damn. Saya pun dah mandi ais tadi, mandi ais sejuk. Memang sejuk gila lah. Tak boleh lawan dia punya sejuk tu. Saya dah tukar baju. Ini pengalaman pertama saya berendam dalam air sejuk. Seluruh badan eh, walaupun air tu agak cetek. Terima kasih kepada Malayan Strength kerana telah menaja tap mandi. Okay guys, terima kasih kerana sudi menonton. Pasal duduk sikit ni. Ada masa next time kita buat lagi mandi ais.